So hari ni kita dah mulakan perjalanan kita. So yang hari ni kita ada Alapis, Aizat, driver kita, Hairul dan Iman. Hai sekali, Naim. Kita dah mulakan perjalanan kita. Oh, Naim sudah ada ya. Ya, okey. Ada video lagi yang dalam. Okay, kita dah sampai ya. Ngah, kita kat mana? Bukit Tanjung. Kita cuba bapak kau. Okay, kita dah sampai ke penghujung dia. Dan kita kena senang berehat dulu. Woi, batu ni turun gila. Peace. Mana mana weh? Ni dah sejuk ah, basah-basah kuyuk. Tu ada sejuk dah. Okay, kita akan terus kerja. Nah, kita kat dengar. Dapat orang dua pula. Dekat Tanjung apa? Tanjung Rambutan. Awang ah. Boleh terjun dengan ngah? Boleh.
Kibat tali flip. So sana situ nampak tu. Ha, itu Singapura. Ada penyu. Mana penyu? Tu penyu. Tu penyu. Lepas tu kita depan tu Singapura. Kibin. Dah masuk depan tu. Kerja sini ke mana? Dah. Budak badan kecil. Sedang lah. Sedap. Sekarang kita kat dekat mana? Cendol famous Melaka. Dia kat ujung darat cendol. Haa, oh, betul-betul. Lambai. So kita dalam air sekarang. Mana? Kita naik sedang mandi. Allah guys, katanya saya ke. Okay, kita pun dah balik dah. Kemas. Ya. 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 Ya